Doraemon! Doraemon! Non grigo namo! Nan! Kita datar ame genjo kelawe renjek jo! Pikir yo! Pikir! Oh, tak bagen! Nan, mendungi selalu deh! Nan, kita mau kayak gini kan aku? Hah? Nah, itu kayak aksiom deh! Tak tahu bang apa begin? Nancok bertegas kau lakukan anak beran ko. Kaya gani bertegas kau lakukan ini rafum tak kiriungan bah? Anen tengkutan. Aho. Dubita. Sikodan. Emang mesu cak sekok kanan. Mesu cak. Apa? Mesu cak kau mikir mesu tu ku kabanan. Marah kau kanan. Noba. Tengok bah. Ah kesenan, kesenan. Ani mai wang helikopter. Hah? Ini nah. Mewah kang pintuan. Hah? Tidak apa pencutang. Kasih sulit tok lo. Betul bangano frama. Ah, kasih nah. Ane, ini siapa aku? Sud bila ada gitu. Bukan kau bin. Kan, rarita merarita. Ada orang kau bin. Baca cok raidai. Atau tobong. Ane, mendak tau demi. Payung-payung. Hah? Cicak payung-payung ke pucut temen. Nggak kasih. Dan gigi pakut ke fuyut gue nih. Mana driver? Kalau nih kanan. Sok kusah susi ini nih. Nan. Hilang tuh deh. Inok iyo. Ini kayak iyo no susi inok magau. Kasih maitok keraidai. Iya laman lah ya. Nan. Hilang yang caknya nih. Follow gue. Bah yos. Oke yon. Den to abrenan. Apa? Ini gue nodor gue deh. No bitski. Sike-sike mawar loh. Masih, maaf ya namun. Masih pintu om. Hah? Nan, bikin demi go, yo. Bikin kemak drive kanan demi umsar. Nan. Hah? Siapa yang kini dalam lamur ini? Siapa mak, yon? Nan, boton tuh dah nainok magau. Nan, rino tuh. Balik ke kiri go deh, mano belan ini gak makan. Nabita. Ah, dia orang seruoro. Sana yang nabita. Tugas mesut merugai home suti iyo ini Nabita. Ah, dia orang sa. Sarindet kenapa berok? Hei, ah, hah? Utangin aku mau bunak, mau bunak. Ini udah mantan, ini udah mantan. Ah, kepala susun ya maaf, kepala ini. Tiandi, kuat tu. Nah, mentadin, adi nunggai no, halit tu. Ha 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 ha. Biar pergi ni ya. Nah, kita mon. Ya no. Oh, cari kamu. Aku tu. Hah? Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Tenang, aduh, aduh. Ya, teman lag. Ben, cokon sebut. Gak tunduk dah bangun. Seru dia okon. Tak, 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 tak. Ha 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 ha. Hmm. Hei, beneran yuk, Tuan Kei. Yang kita nih. Kayak ayo tadi nih ini. Ah ketua aku nih. Tercut saan. Ustak. Tercut saan. Ah, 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 ah. Hah? Sebelum nan? Sebelum nih. Bener kayak ini. Hmm. Nah. Besok nih yon. Ayo main torotor. Ayo kini main kira-tor. Main torotor. Tau benton, segelit terus Adam. Aduh, aduh. Tangguh. Sudukum. Framo, Nobitski. Framo, Nobitski. Rumah, kumantuk. Rumah, ketukan deh, ketukan deh. Atis, belum. Bakar, bakar. Ketukan deh. Deh, tangan. Subim, ketukan deh. Matam, melaut. Ah, tu aku ni. Tadi kau tu.
kaan ka si Jorun kakantad nan. Alam ni, kimapa. Ni, tamangay. Taro, kumim ka siyo ay. May taro kraan ka kasinya. Basta ang lawi roon ni. Lawi roon ni, kinina. Lawi roon. Nan. Bali, gaay to kratawing. Oo, gaay to kratawing. Lahan, sabahan, sige na, sabahan. Sabahan, sige na, tawing. Nan, mawar to, lawir tawing. Ah, tigagun. Ah, but the fuck? Abak sinig niyo kung raan si Gumbrinda. Tapos na ganyan. Nakamig kasi ko nyo. Kapit mo kong niwi. Sigurang hindi nyo sa tagas kong kaulungan. Tanggito. Takaan na kulatan mo man na yung Luis ang lumilang di kini. Ito ko tawin na kini sulat siya ko. Iba, kumit tugiin ko eh. Na. Tata ka na. Mohom ni ku iyo, tara taon gratis oi. Ah, mak, ito ko, ini nakuwarnya. Sigura doh, gede dunan rum nahur. Nggak, kami beng, ngandaan rum. Basta kami. Hah? Gekreuh, ini. Basta salamat kita bong ngani dengan. Iyo tuh, om nin, basta bong koni, pero ngon, mahutar kulito. Kulito. Kas nan tengam tan kanyon. Dekat dengan roh. Selut ke roh. Tomorrow aku dah nunggu besok. Anandro sini yo. Hah? Roh nan tengam. Selut ke roh. Siuro nan dan roh. Siuro. Oh sikit tengam ke roh. Serir ke roh. On. Tak tahu kau ni, kau fakut kau ni beru. Hah, nak mon? Mana kita kau ni? Tidak kita buat kenan, tidak. Nah, ah, ibu cakap kenan reso. Hah, tukin go. Sut. Kamu sembuh lah. Saya kan kau nggak minta. Put, ayo deh. Udah kau bayar. Pastos. Berarti itu. Nan ini ton sembuh kok. Tidak mata. Ya ton sembuh selungkit ton. Mak masa yang beren kita buka ya lah. Cik sego. Yeah masa yang utara gak kita buka cik sego lah ya. Apa?